Peruntukan RM3 juta Malaysia bagi persediaan pasukan bola sepak di Sukan SEA 2017 bermula dengan pembabitan anak buah Frank Bendard dalam saingan Liga FAM musim 2016. Ia adalah keputusan bersama yang dicapai oleh pihak Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dan Majlis Sukan Negara MSN yang bersetuju memperuntukkan jumlah sebanyak RM3 juta Malaysia sebagai persediaan pasukan bola sepak negara pastikan Ibu Emas Sukan SEA 2017 milik Malaysia. Peruntukan bersyarat melalui tiga panel MSN yang turut bertanggungjawab dalam pemilihan Benhad ini menuntut Emas Sukan SEA sebagai sasaran bagi tempoh 2 tahun yang bakal menyaksikan Malaysia sebagai pasukan tuan rumah. Kita bersama-sama working in collaboration dengan pegawai-pegawai MSN kerana kita faham iaitu bimbingan iaitu tim ini adalah bersama-sama dengan MSN kerana pihak MSN dah mula, akan membantu kita daripada dana wang yang mereka telah bersetuju untuk membiayai sebanyak 3 juta. Tiada kem latihan luar seperti kebiasaan, aksi kompetitif barisan Benhad hanya bermula di Liga FAM dan hanya akan melewati kem latihan singkat di luar negara selepas selesai saingan Liga yang dijangka akan berakhir pada Julai. Benhad yang dalam proses untuk mencari penolong jurulatih ketika ini benar-benar perlu merangka perancangan dengan teliti memandangkan skuad Malaysia dalam tempoh 2 tahun lagi bakal diisi dengan pemain yang ketika ini miliki umur kurang dari 20 tahun. Kita tahu struktur yang dah dibuatkan oleh MLLP yang mendalikan Liga Sistem ini pada tahun 2016, kemungkinan besar mereka tidak boleh masuk ke dalam Super League. Dan juga dengan Premier League mungkin kecoh sikit kalau nak masuk. Structure dah telah buat dan sebagainya. Ada sebab-sebab yang tertentu lagi. Jadi yang kita lihat yang terbaik, dia boleh masuk, participate, mengambil penyertaan di dalam FAM League.